KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Ha, apa khabar anda semua? Semua sihat? Ha, Seperti tadi, kalau siapa yang mengikuti Wani dari jam 4 petang, anda bersama saya untuk subjek Sains Komputer. Dan sekarang ini, kita akan sambung lagi mata pelajaran kita untuk subjek Asas Kelestarian. Satu subjek yang agak menarik sebab Wani pun pernah mengendalikan dengan cikgu untuk subjek ini. Dan subjek ini memang sangat orang kata sangat fun lah sebenarnya. Jadi kalau anda di rumah yang tak tak sabar lagi nak ikuti pelajaran kita hari ini, kena tunggu sampai habis dan sekarang ini kita nak saksikan dulu siapa guru kita pada hari ini. Jom kita saksikan. sehabis baik. Itu dia cuagan kata yang dipilih oleh guru kita hari ini Cikgu Muhammad Asri dari SMK Taman Semarang Nilai Negeri Sembilan. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Khabar Zihat? baik? Alhamdulillah Okey, ya, alhamdulillah, alhamdulillah Cikgu. Okey ini merupakan kali pertama ya Cikgu dengan saya di studio Roto Sukses Selamat datang ke studio kami ha, Tapi di sini lain ya. sikit. Ha, selalunya Cikgu datang tangan kosong ha, sediakan presentation tapi hari ini Cikgu bawa Sesuatu yang agak menarik di situ saya lihat. Apa yeah. tu cikgu? Ah, uh, ini adalah satu model mm -hmm. yang pelajar saya hasilkan dalam kelas. Wow, yeah. pelajar, uh. buat sendiri, ya? yeah, pelajar buat sendiri ya? Ya, pelajar buat sendiri. Okey, tapi sebelum kita uh, mulakan pembelajaran kita, uh, mungkin cikgu boleh kongsikan sebenarnya objektif yang akan kita sama-sama belajar untuk asas kelestarian dan mengapa pentingnya mengambil subjek ini, cikgu? Okey, pada hari ini kita akan belajar bagaimana cara ataupun penghasilan okay, tenaga elektrik daripada uh -huh. sumber lestari. Okey. Okay, dan kita ada dua objektif. Yang pertama kita nak mencerakinkan gambar raja blok. Uh -huh. Yang kedua kita nak melihat bagaimana ataupun kaedah penghasilan uh, sumber tenaga elektrik itu daripada Uh, sumber lestari tersebut. Okey, penghasilan sumber tenaga elektrik. Jadi di situ, uh, yeah. kalau saya boleh tahu benda tu berfungsi tak cikgu? Boleh bergerak ke? Okey, dalam kelas kita dah uji dia dah mampu berfungsi menggunakan uh, ni, benda warna hitam ni. Okey. Warna hitam tak apa benda warna hitam ni? Warna hitam. Adakah uh. itu solar cikgu? Ya, yeah, betul. Namanya pun solar, solar. kan. Tapi disebabkan kita dalam studio. Aha. Jadi saya dah gantikan dengan uh, bateri. Uh, jadi kalau Wani nak cuba boleh tekan switch tu Oh Seolah saya boleh, kamerai. boleh cuba? Boleh uh, Okey, saya kena tekan yang mana cikgu? Yang punat warna merah Warna merah? Yes. Ini? Yeah. Okay. Mana -mana, ya Okey, mana-mana ya? Dua-dua Dua-dua, satu masa? Satu-satulah Oh satu-satu, okey okay. yeah. Okey, ni kipas uh -huh. Okey Okey Boleh tekan lepas Alright Dan satu lagi Satu lagi apa ni? Ya, yeah, ah, lampu, okay, lampu. Ah, okay, ha -ha. Baik. Wow, hebat. Ini hasil ciptaan anak murid cikgu sendiri. Ya, yeah, dia menggunakan uh, tenaga solar. Itulah yang kita akan sama-sama belajar macam uh -huh. mana kita nak hasilkan tenaga Uh, elektrik ni daripada yeah. sumber lestari iaitu gunakan solar ataupun cahaya matahari. Okey baik. Nampak tak eh, permulaan sudah menarik apatah lagi sepanjang pelajaran kita hari ini tapi cikgu pun dah terangkan apa yang kita belajar. Sekarang ni kita nak dengar dululah pandangan calon SPM mengenai subjek asas kelestarian Mari kita dengarkan Didik TV KPM Pada pendapat saya Subjek asas kelas terakhir ini adalah subjek yang menarik dan seronok untuk dipelajari Kerana saya sangat berminat untuk mempelajari benda yang baru Terutama sekali dalam bidang kejutaan saya berpendapat bahawa subjek asas kelestarian ini sungguh menarik dan seronok untuk dipelajari. Terdapat banyak perkara baru yang telah saya perolehi ketika melakukan amali terutama berkaitan dengan bidang kejuruteraan dan alam sekitar. Bagi pendapat saya, kelas kelasirian merupakan sebuah bidang yang amat menarik dan seronok untuk dipelajari. Malah, kelas kelasirian juga sahaja menyanyi teori saja, dia juga menyanyi amali untuk kita pelajari. Mengapa saya memilih bidang ini kerana saya suka bidang yang menyanyi amali untuk dipelajari dan dia tidak akan membuatkan saya bosan untuk mempelajarinya. Didik TV KPM Okey, kita dah dengarkan pandangan calon mengenai subjek ini dan kita tak sabar dah ni. Wani Sri pun tak sabar nak ikuti pembelajaran bersama dengan Cikgu Asri. Tapi sebelum tu, Wani nak bagi anda berehat seketika Dan anda di rumah jangka mana-mana kembali selepas ini bersama dengan saya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga Cikgu Muhammad Asri selaku guru kanan mata pelajaran teknik dan vocational dari SMK Taman Semarang Nilai Negeri 9. Okey baik Cikgu kita bukan sahaja berdua di studio hari ini seperti yeah. biasa kita akan panggil bersama dengan kita uh, semua pelajar yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini Jom kita bawakan enam orang pelajar dari SMK Taman Semarang Nilai, Nilai Negeri 9. Assalamualaikum dan apa khabar semua. Apa khabar? Assalamualaikum. Assalamualaikum. <Sidakari> yeah, Baik, okay, kita ceria-ceria semua pelajar cikgu hari ni. So, yeah, sebelum kita mulakan, jom kita nak minta anda perkenalkan diri anda, bagi tahu nama penuh. Kita mulakan dengan Ain. Silakan. Um, assalamualaikum. Saya Aina Ghila dari SMK Taman Semarak Nilai. Baik, seterusnya Arisha Assalamualaikum. Saya Nur Elisha Aida dari SMK Taman Semarak Nilai. Okey, seterusnya kita ada Amni. Assalamualaikum. Saya Nur no Amni Damia dari SMK Taman Semarak Nilai. Okey, terima kasih Amni Damia. Seterusnya kita ada Syazwaini lah. Nama kita sama. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Syazwani Nur Akila dari SMK Taman Semarak Nilai. Okey, dan selepas kita ada pelajar lelaki, Muaz. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Muaz dari SMK Taman Semarak Nilai. Dan akhir sekali kita ada Razik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Razik dan Muhammad Razan daripada Sekolah Menengah kemasaan Taman Semarak nilai Okey itu dia Enam orang pelajar Ini semua Anak murid cikgu ya Ya anak murid saya Itu ha, dia tempat. semangat semua Di petang-petang hari ini ya. Jadi jom Kalau anda sudah bersedia Sudah bersedia Dengan penuh semangat Tunjukkan thumbs up Di depan kamera Seperti ini Okey Jom kita mulakan Dengan sesi Pembelajaran kita bersama Dengan cikgu Asri Ini persilahkan cikgu Okey terima kasih Wani Ya, okay, uh, tajuk kita hari ini adalah penghasilan tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Okey, seperti yang kita lihat tadi, uh -huh. salah satunya adalah solar. Okey, sebelum tu, uh, saya nak perkenalkan, inilah subjek uh, asas kelestarian atau kod dia 3768. Ya. Yeah. Okey. Uh. Okey, uh. Okey, elemen untuk asas kelestarian ni, okey, kita ada perkenalkan itu tiga uh, elemen asas. Mm -hmm. Iaitu ekonomi sosial dan alam sekitar atau biasa saya sebut dalam kelas iaitu ESAL ataupun nak senang ingat AES ha uh, kamera ES AES ya yes okey dan dia menjurus kepada kesemua kepada konsep iaitu lestari mm -hmm. okay. tiga elemen asas ya yeah, tiga elemen asas okey dan untuk uh, asas kelestarian kita akan gunakan tiga kerangka konsep ni iaitu mm -hmm. kelestarian nama dia sendiri ok dan dia kita akan terapkan teknologi hijau dan yeah. juga teknologi dalam pembelajaran kita. Mhm. Uh -huh. Okey, jadi saya pergi terus dekat uh, apa yang kita nak belajar. Okey, sebelum uh -huh. tu ini dia. Okey, iaitu dalam DSKP yang seperti saya dah perkatakan uh, pada wani tadi uh -huh. dan juga penonton. Okey, iaitu kita nak cerakinkan gambar rajah blok penghasilan tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Mhm. Mm okay, dan kedua adalah menghuraikan kaedah penghasilan sumber tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Jadi dua ni yang kita akan bincangkan dan juga kita akan lihat soalan yang berkaitan. Baik. Ya. Yeah. Okey. Kita sambung dengan ha, kita sambung. Slide tadi? Oh okay. slide baru. Okey. Ha ini slide slide baru. Ha Baik. sebelum tu dua perkara ni yang kita nak sama-sama flashback supaya kita akan gunakan dalam apa yang kita nak pelajari hari ini. Okey, ha, jadi kita ada gambar pertama. Okey, iaitu tenaga upayaan. Okey, kita akan gunakan nanti. Okey, tenaga elektrik. Ini yang kita nak hasilkan. Okey, yang ni tenaga nuklear. Okey, mekanik. Okey, cahaya. Tenaga kimia. Tenaga kinetik. Uh, bunyi. Dan juga tenaga haba tenaga okey okay. okay. dan daripada sini kita akan jumpa beberapa jenis sumber tenaga. Mhm. Okey. Okey, iaitu yang inilah yang kita akan lihat iaitu sumber tenaga yang boleh diperbarui ataupun sumber tenaga lestari. Ya. Okey, ya. Yeah. Ada banyak sebenarnya, eh, cikgu? Ya, yeah. haa. Ha. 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 Okay. Cikgu ingin pergi ke slide uh, sebentar tadi ya. Ya, yeah, yang slide asal. Slide okay. asal. Okey, cikgu boleh uh, zoom out seperti yang cikgu buat tadi. Okey. Ah uh, okey, cikgu okay, tekan kita, slide. Ah uh, cikgu pilih je mana yang cikgu okay, nak. Okey, yeah, ya. <laughs> ha Alright. yang ni. Yang inilah kita akan lihat. Okey, penghasilan mm -hmm. sumber penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Yeah. Jadi kita akan belajar lima jenis sumber tersebut. Mhm. Mm okey. Ah uh. Okey. Atau uh, saya boleh tanya ke ada pelajar, ada tak ingat lagi? Ha, boleh. Jom, ah, okay. kita ha. refresh. Uh, yang pertama ni, sumber apa? Ada siapa boleh beritahu? Okey. Okay. Ada gambar apa? macam air, pancuran kan? Ya. Ah. Okey. Uh, boleh cikgu tanya? Boleh. Siapa okay. nak jawab? Buka sebuah mikrofon. Itu sumber hidro. Air. Oh. Okey, ha. betul. Hidro. Okey, yang ni kata kita lihat yang ni, yang okay, gambar yang, yang ni. Yang di bawah ni apa ha, pula di tu? di bawah ada sama macam ni tadi. Hmm. Apa tu? Cikgu dah bagi hint dah tu. Yang tu solar tu. Ah, ha, solar betul. Okey, okay. ni rising seorang je yang jawab ni. Yang lain tak nak cuba ke? Ha ah. Ha. Apa kata cikgu panggil uh, A Erisha? Ha, cikgu dah panggil dah tu. Erisha yang ni. Ah, uh, ha uh, nilah. Okey, apa yang tu yang Cikgu Adisha? bulatkan yang nombor tiga? Tu angin. Oh, angin. angin. Okey, betul ya. Hmm. Okey, jadi uh, seperti yang uh, Cikgu bagi tahu tadi, kita nak melihat atau uh, ataupun mencerakinkan gambar rajah blok. Uh -huh. Okey, penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Uh -huh. Okey, jadi Cikgu akan bagi contoh. Okey, untuk kita nak menguasai topik ni, okey kita akan kena tahulah tiga perkara. Uh -huh. Okey, yang pertama ciri-ciri dia. Yeah. Yang kedua gambar rajah blok. Yang ketiga kaedah penghasilan. Uh -huh. Okey, itu tiga perkara. Yeah. Okey, kita lihat dulu yang hidro ni. Okey, hidro kita akan menggunakan aliran air, simpanan atau empangan air. Okey, jadi kita kena kepung gunakan empangan. Yeah. Okey, dan sebab kita memerlukan air sebab nama dia pun hidro jadi perlukan gunakan air. Air. Okey, kemudian kedudukan empangan tu kena tinggi untuk kita nak menghasilkan tenaga keupayaan. Mm -hmm. Okey, dan bila kita buka saluran empangan, air pun boleh meluncur dengan deras dan akan memutarkan turbin. Ya. Yeah. Okey, itu mm -hmm. Itu untuk hidro. Itu hidro. Ya. Yeah. Ah, okay. dan selepas kita a uh, tahu apakah ciri dia, mm -hmm. kita akan lihat dulu Uh, ini adalah dia punya gambar di mana empangan hidro tu sendiri. Okey, antara gambar yang ada, okey kita ada dia punya empangan, yang cikgu maklumkan tadi. Okey, kemudian kita ada dia punya takuan air bila kita dah empang, ya. air akan bertakung. Okey, kemudian okey air ada alur limpah. Ini tujuannya untuk mengelakkan air kalau banjir, okey dia akan boleh keluar. Mhm. Uh -huh. Okey, dan saluran masuk, ini yang akan masuk ke dalam turbin untuk menggerakkan turbin. Nah, ini namanya turbin ni, ya? turbin. Ya. Yeah. Okey. Okey, dan ada pintu kawalan di sini. Kalau nak memerlukan penyelenggaraan, kita akan tutup pintu ni. Air tak akan lalu. Jadi boleh uh, penyelenggaraan turbin dan alatan dalam kawasan sini. Ya. Yeah. Okey, dan ini empis air. Okey, rumah penjana, pengubah, talian kuasa dan liaran eko. Okey, syaf Pusuhan. Inilah Bagaimana tenaga elektrik boleh dihasilkan uh -huh. dengan menggunakan kaedah uh, Sistem jana kuasa elektrik, hidro ataupun air itu Ya, yeah. yeah. cikgu mungkin ada daripada mm. mereka tidak pernah melihat empangan ini di depan mata Tapi macam yeah. Waini sendiri uh -huh. pernah diberi peluang untuk pergi tengok Seri empangan, yeah. uh, satu empangan di Selangor uh -huh. memang sangat besar cikgu Ya, yeah, sangat besar yeah. Kan. Ha, contohnya di Negeri Sembilan, uh -huh. kan kita ada satu empangan Ha, saya lupa nama empangan tu. baru-baru mm -hmm. ha, ni pegawai JKR bagi tahu dia kata kedalaman uh, empangan tu nak turun bawah tu lebih kurang dalam uh, lebih daripada 100 meter. Wow, dalam. Dan ha? dan dia pun sendiri <laughs> kadang masuk tu memang tak beranilah. Yalah okay? tu. Ha, sangat besar dan sangat dalam, sangat. Kan, dalam eh sebab ni sangat tinggi. Ya. Yeah. Kan? Oh, betul, yeah. untuk menampung air itu sendiri. Ya, yeah, betul. Okay. Ha se sebab kita perlukan kuantiti yang banyak untuk mendapatkan tekanan yang secukupnya untuk menggerakkan turbin. Turbin. Yeah. Okey. Baik ha -ha. okay, cikgu seterusnya. Okey, seterusnya kita akan lihat gambar raja blok ni. Okey, yang ni yang penting sebab di sini akan berlakunya perubahan tenaga. Okey, tadi Slide pertama yang cikgu tunjukkan tadi ada perubahan tenaga kan? Ya. Ada ada tenaga uh, elektrik, uh -huh. tenaga mekanik, kinetik dan kinetik. sebagainya. Uh -huh. Ha jadi kita nak lihat okey. Okey yang pertama tenaga keupayaan. Okey di mana dia berlaku? Ha di pada dalam empangan itu sendiri seperti gambar ni kan? Mhm. Uh -huh. Okey ini empangan ni. Jadi dalam ni ada air yang sangat banyak dan di situ adalah tenaga kepayaan. Masa dia tak apa-apa lagi sebab dia tersimpan dan mempunyai tenaga dia sendiri. Okey, kemudian dia berubah. Okey, bila menjadi tenaga kinetik macam mana? Okey, bila kita buka ni pintu kawalan ni, okey dan air akan lalu di sini. Mhm. Mm okey, jadi dia akan berubah daripada tenaga keupayaan menjadi tenaga kinetik. Baik. Okey, seterusnya dia akan berubah pula menjadi tenaga mekanik. Okay, apa beza antara mekanik dan juga kinetik? Hmm. Okey, mekanik adalah putaran turbin atau mesin. Ya. Yeah. Kan? Ah, ha, kinetik macam air bergerak, tapi di sini adalah mesin iaitu turbin. Turbin. Ah, ha, turbin. Dan turbin tersebut kita gandengkan dengan shaft pada penjana. Mm -hmm. Dan daripada situlah kita akan menghasilkan tenaga elektrik. Elektrik. Kan? Ha, macam kita generator. Biasa pergi pasar malam, apa ni? Biasa, cikgu. Ha, kan nampak generator kan? Ha, ya. Tapi yang tu menggunakan, guna guna apa tu? Ha, apa namanya tu, cikgu? Apa? Yang mesin dia punya, tu lah ha, kan? Ha, dia mesin, tapi dia gunakan sumber apa? Diesel kan? Ha, diesel. Ya? Ha, diesel. ha, tapi yang ni kita ganti dengan air. Tetapi air kena laju supaya turbin dapat berputar. Mm -hmm. Dan penjana juga boleh kita Uh, gunakan untuk dia menukarkan tenaga mekanik kepada tenaga elektrik. elektrik. Ya. Yeah. Hmm, Okey. Uh, itulah tiga. Jadi daripada sini kita tahu perubahan uh, tenaga daripada kupaian kinetik, mekanik dan juga elektrik. elektrik. Ya. Yeah. Uh ha, -huh. maksudnya kena ada tiga proses dulu, baru dia akan pergi menjadi tenaga elektrik. Ya betul. Okay. Kan? Ha tapi di sini yang pentingnya mesti ada ni ha penjana. Penjana, <laughs> penjana yang menghasilkan elektrik. Tapi macam mana nak penjana menghasilkan elektrik? Jadi kita gunakan air untuk okay. putarkan turbin. Okey. Baik. Oh, ya. Okey. Pelajar-pelajar okay. sekalian macam mana? Faham tak proses ini? Okey. Um, ha <laughs> -ha. Faham. Faham. Cikgu mereka semua faham dan lepas ni mungkin cikgu dah sediakan soalan untuk mereka pula. Jadi yeah. sebelum kita teruskan apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road Sukses Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Harry dan masih lagi bersama dengan Cikgu Asri dan enam orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan. Okey, dah berehat lama ni semua pelajar Tasyalian okey tak? Masih bersemangat seperti biasa? Okey. Okay. Okay. Ini yang bangat. kita nak tengok okay. sekarang ni. Baik cikgu, anak murid cikgu semua pun dah bersemangat dah senyum lebar dia tadi ni. Jom kita nak teruskan dengan uh, belajar mengenai kaedah penghasilan tenaga elektrik hidro. Dipersilakan cikgu. Okey, tadi kita dah lihat bagaimana gambar rajah blok tu menunjukkan perubahan tenaga. Okey, uh -huh. jadi sekarang kita nak lihat lebih detail okey, kaedah penghasilannya. Okey, uh -huh. sebab ni biasa ditanya dalam peperiksaan yeah. okay, dan pernah keluar dalam SPM. Okey. Jadi untuk hidro bila kita lihat di sini kita kena tulis ayat macam ni eh. Okey. Hmm. Ada air disimpan dalam empangan air mewujudkan tenaga keupayaan. Okey. Tadi kita dah lihat ada perkataan tenaga keupayaan. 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 Okey. Macam mana boleh berlaku? Sebab air yang disimpan. Okey. Nampak gandingan dia tu kan? Air disimpan tenaga keupayaan. Hmm. Kemudian di sini pula air bertekanan tinggi dalam empis air akan menghasilkan tenaga kinetik. Macam mana dia boleh berlaku? Tadi pun cikgu dah tunjukkan dia mengalir masuk dalam empis air tu uh -huh. dan memutarkan turbin kan ha yeah. okey yang ketiga okey turbin akan dipusingkan ataupun digerakkan okey menggunakan air dan di situ akan berlakunya ataupun penghasilan tenaga mekanikal okey tenaga mekanikal apabila turbin penjana itu berputar okey Kemudian apa yang berlaku macam cikgu terangkan tadi iaitu aci turbin tersebut kita akan gandengkan dengan penjana. okay. jadi di situ akan berlaku juga perubahan tenaga, tenaga mekanikal kepada tenaga elektrik. elektrik. Kan? Ha, dengan menggunakan kaedah aruhan kemagnetan. Okey. Yang ini berlaku apabila kita potong flux magnet, kan? Dalam penjana tu ada magnet. Okey, kita akan ada rotuh, dia akan memotong plus magnet, jadi dia akan boleh menghasilkan elektrik. Uh -huh. Okey, jadi kaedah inilah kita namakan sebagai hidroelektrik. Okey, yeah. jadi apa yang penting di sini, okay, pelajar tahu nama uh, sistem ataupun penjanaan tenaga elektrik. Uh -huh. Kedua, gambar raja blok. Yang ketiga adalah kaedah penghasilan. Ya, yeah. Okey, okay. yeah. maksudnya dah ada tiga uh, Apa orang kata uh, Objektif penting yang mereka perlu tahu Untuk hydro ni yeah, ha -ha. Okey, okay. jom kita nak sambung Seterusnya kita ada apa lagi selain hydro cikgu? Okey, jadi yang kita nak tahu Tiga itulah tadi kan ya? uh -huh. ha, Ciri-ciri dia, gambar yeah. raja blok perubahan tenaga Kaedah penghasilan Okey, okay. kita baru belajar satu Tapi kita ada lagi empat Empat, empat pun yeah. menggunakan Err uh, Kerangka ataupun apa yang kita nak terangkan dalam konteks yang sama. Iaitu uh -huh. ciri, gambar raja blok dan juga kaedah. Ya. Yeah. Okey. Okey, di sini kita ada soal, satu soalan. Uh -huh. Kan, asyik cikgu je bercakap kan. <laughs> kita nak tanya soalan. Tapi soalan ni tak ada kaitan dengan tadi. Ini kita dah belajar sebelum ni. Uh -huh. Okey, stesen jana kuasa elektrik menggunakan turbin steam. Okey. Uh -huh. ah, turbin steam. Eh, ini, ini untuk sub topik mana cikgu? Ini sebenarnya sub topik kita belajar sebelum ni. Aha. <laughs> sebelum ni. Tapi ini adalah soalan SPM 2018. Okey. Ah, Okay. Kan? Ha, okay. Jadi cikgu highlightkan kat sini dia nak minta dua. Kan? Hmm. Dua stesen jana kuasa elektrik menggunakan turbin steam. Hmm. Ah, ha, turbin steam ni macam mana? Maksudnya dia menggunakan steam. Kan? Yang kita tengok tadi menggunakan air. Yeah. Kita menggunakan steam. Okey. Uh -huh. Jadi ada siapa yang boleh uh, jawab? Ha, ni kira ha. soalan uh, soalan bonus untuk hari ha, ni. Ah, soalan bonus untuk kita uh, eh mengingat kembali, refresh kali. Okey, siapa yang boleh jawab ni? jana dan nuklear. Okey, siapa tu? Muaz ya? Eh? Muaz? Okey, Muaz. Fission uh, dan kuasa nuklear. Nuklear. Ah, ha, uh -huh. okey. Ah. Ha. Okey, ada satu lagi? kita nak tunjukkan jawapan sebentar lagi. Aha, ada lagi nak berikan jawapan? Ah, ha, lagi satu. Station Station Jana Kuasa Termal. Sistem jata termal dan juga nuklear. Ha. kita lihat jawapan. Okey, tadi yang jawab muas dengan Ain. Ain kan? Ha, okey. Okey, betul Ain nuklear. Okey, okay, betul. betul. Alhamdulillah. Nampaknya kan? mereka masih ingat cikgu. Ha, masih ingat <laughs> Alhamdulillah. Okey, <laughs> okay, lagi. baik. Okey, kita pergi seterusnya. Okey, ini pun soalan tak ada kaitan yang kita belajar tadi. Tapi ini uh, adalah sumber tenaga. Kita dah paparkan tadi slide awal tadi. Uh -huh. Kan? Ini uh, pun adalah contoh soalan SPM 2018. Okey, sumber tenaga. Ya. Yeah. Okey. Okay. Siap, okay. uh, siapa nak cuba? Tak apa, cikgu. Cuba? Soalan tak ada kaitan ni, ia memberikan kejutan kepada pelajar yeah. sebenarnya. Untuk <laughs> mengingati. Kan? Jom, tapi siapa? dalam tajuk yang sama. Siapa yeah. masih ingat? Uh -uh. Siapa nak cuba? Siapa? Syazwani tu eh. Ha. Syazwani nak cuba? Syazwani. ah ha, ambil mic dulu. Ha. Okey, silakan. Oh. Okey, nampaknya Syazwani ada masalah teknikal di situ. Ha, -ha tak apa Cikgu, Cikgu boleh ha -ha. bagi jawapan dulu ha, untuk jawapan yang ini. Dulu, ya. Nanti okay. kita tanya Syazwani balik. Okey, sama juga ni kita bila nak jawab kita highlightkan dulu supaya kita masih dalam apa tengok soalan dan juga konteks yang betul okey uh -huh. contoh kan contoh contoh sumber okey iaitu berparu kita ada solar solar ha, solar tadi dan kita ada hydro hydro kan? untuk tenaga yang tidak boleh diperbarui kita ada arang batu uh -huh. kan nuklear yeah. ha okey arang batu dan nuklear okey yang ni adalah menggunakan turbin steam. Ha, ini hmm. turbin steam tadi kan? Ha, yang turbin steam tadi tu. Maksudnya oh, kita panaskan okay. air, dia akan buat kelajuan tinggi, dia akan putarkan turbin. Baik. Okey. Okey. Okay. Ha, ini yang hydro yang kita belajar tadi. Alright. Ha, Okey. Ha, ini adalah soalan SPM 2019. Okey. Jadi kita nak lihat adakah pelajar di sini yang dalam Google Meet dan ha. juga di rumah ingat lagi. Macam manakah proses penghasilan tenaga hidro ni? Elektrik hidro. Yang ni dia tak ikut urutan, jadi kita nak susun balik. Ya. Yeah. Ha, susun oh, okay. balik. Okey, siapa nak cuba? Ini Haa. kita dah buat sama-sama tadi. Ya, yang pertama tadi yang sebentar tadi kita ha -ha. dah terangkan. Siapa nak cuba? Siapa lagi belum cuba? Okey. Am Amni, okey Amni boleh cuba, dekatkan mikrofon dan sila jawab soalan ini. nampaknya Amni pun ada masalah teknikal di sini cikgu. Ha. Tidak mengapa. Kita nak tanya Razik nak cuba tak Razik? Yeah, ya, yang, yang pertama ah, ha, boleh, boleh, Ha, cuba Razik. Dia tadi senyum lebar macam tu. Ha, macam dah tahu jawapan <laughs> je. Cuba Razik. <laughs> Sebutkan. Yang pertama, itu. air yang disimpan dalam empangan mewujudkan tenaga keupayaan. Okey. Okey. Okey betul. Okey nombor satu. Ha, terkeluar pula nombor, nombor, dua. Ha, nombor dua tadi. Kita teruskan nombor tiga. Ha, nombor tiga kita teruskan. Okey jawab yang eh, nombor ha, tiga. Nombor tiga. Saya. Ha. nak lagi. jawab boleh Razik? Uh, oh boleh. <laughs> yeah. Okey, Nombor tiga. Air bertekanan tinggi disalurkan ke aci turbin dan menghasilkan tenaga mekanikal. Uh -huh. Okey betul eh. Betul cikgu? Okey cik. betul. Okey. Ha Okay. Dan akhir sekali, semestinya lah oh. jawapan nombor satu ah, tu. Ya, yeah. okey kan. Okay. Jadi, okay, satu, dua, tiga, empat. Ini adalah proses penghasilan. Dan ini adalah soalan sebenar yang akan ditanya. Jadi, hmm. daripada sini kita tahu, dia masih berkisar pada konsep tadi, ataupun kerangka tadi. Okay, yeah. Iaitu gambar ajar blok dan juga kaedah penghasilan. Okey, bagus okay. Razik. Jom, kita nak okay. Ah. okay, Kita ada tenaga... Uh, kaedah penghasilan tenaga elektrik yang kedua uh -huh. iaitu tenaga angin yeah. ataupun kita panggil sumber tenaga daripada angin ok, angin ni macam mana pula kita nak hasilkan? ok, iaitu kita memerlukan kawasan yang luas sebab apa luas? sebab kita nak letakkan banyak kipas untuk kita nak hasilkan tenaga elektrik uh -huh. ok, jadi dia kena ada kawasan yang tinggi, kan tanah tinggi ni selalunya berangin, kan? Yeah. berangin Okey, uh, dan juga ada pengalian udaranya adalah malam. Macam kita pergi ke kawasan perangian perangian kan? Peranginan. Uh -huh. Ha, susah nak sebut. <laughs> kan? <laughs> Dah lama tak pergi, cikgu. Ha, uh, ya, yeah, tak, pergi. K -k tak boleh. Ha, uh, tak boleh pergi. Ha, uh, jadi dia kena ada kelajuan yang malah. Uh -huh. Kan? Uh, ada dia punya nilai dia ataupun uh, halaju dia iaitu 80 hingga 100 mili ataupun meter per saat. Uh -huh. Kalau ikutkan ni laju ni kan. Ha, uh, okey. Okey, sama macam tadi. Okey, ini adalah dia punya gambar rajah dia. Okey, kita perlukan kincir angin di sini. Okey, di mana ini adalah untuk kita nak memerangkap angin. Okey. Okey, kemudian kita ada bateri. Okey, kita akan simpan selepas kita jana. Okey, kemudian kita ada bilah kipas di sini. Okey, aci utama yang kita gandingkan dengan kipas. Okey, dan kita ada brake di sini untuk mengawal kelajuan. Okay, kemungkinan ada angin terlalu apa? terlampau laju jadi mm -hmm. kita boleh kawal menggunakan brake Okey, dan kita ada pemacu kotak gear. Dia ada sistem mechanical di situ eh. Okey, dan juga di sini kita ada penjana. Okey, macam hidro tadi kita menggunakan air. Yang ini kita gunakan angin. Okey, kita akan pusingkan penjana menggunakan kipas. Kan? Yeah. Tadi kita gunakan apa? Wah ni ingat lagi. Kita guna air. Air, tapi depan ni air tu kita Ah guna turbin. Ah betul dia ya. turbin. Uh -huh. Yang ni kita gunakan kipas, kipas. kan? kipas. Okey, dan ini adalah sistem kawalan. Dia ada macam mata angin kan? Uh -huh. Okey. Okey, dan ini adalah pengubah transformer. Uh, gunanya untuk menaikkan voltan yang dihasilkan. Mhm. Uh -huh. Okey, dan ini adalah grid kuasa. Maksudnya kita akan uh, bekalkan ke industri ataupun ke domestik iaitu rumah rumah okey okey berikut pula adalah dia punya gambar rajah blok macam mana kita nak perubahan tenaga tersebut okey jadi kita ada tenaga angin tadi kan angin okey angin ni dia akan memutarkan bilah okey bilah kipas okey seperti dalam gambar ni okey kemudian dia akan berubah kepada tenaga mekanik okey macam saya bagi tahu tadi cikgu bagi tahu tadi iaitu Ha, tenaga mekanik adalah pergerakan mesin. Mm -hmm. Kan? Ha, Okey. Di mana? Okey. Di sini. Kan? Ha, gear ni kan? Ha, gear tu berputar tu. Tadi air hidro kita guna apa tu? turbin. Mm -hmm. Yang ni kita gunakan sistem gear. Yeah. Okay. Dan kemudian dia akan berubah menjadi tenaga elektrik. Bila mana kita gandingkan dia dengan penjana. penjana. Seperti hidro juga tadi. Ya. Yeah. Okay. Di mana berlaku? Ha, di kawasan sini. Okey. Dan dia punya kaedah penghasilan adalah seperti dalam ini. Okey, iaitu yang pertama putaran bilah oleh angin, angin yang menggerakkan. Kemudian sistem brake mengawal kelajuan. Okey, sistem ini disambung dengan penjana berfungsi sebagai peranti dengan menukarkan tenaga mekanikal kepada tenaga elektrik iaitu gear dan mm -hmm. juga penjana tadi ya. Okey, kemudian dia akan tapi dia ada simpan dulu. Macam a uh, hidro tadi, dia mm -hmm. terus kan. Yang ni dia ada simpan. Ha, tujuan kita simpan adalah untuk stabilkan dan juga simpan untuk keperluan bila tak ada angin. Mm -hmm. Kan? Ah. Ha. Okey. Dan juga dia ada penyongsang, inverter. Inverter ni gunanya apa? Untuk kita nak tukarkan daripada arus terus kepada arus ulang-alik. Mhm. Mm Okey, jadi inilah yang kedua iaitu ya. sumber uh, lestari iaitu angin. Tadi hidro Yang ni angin. Angin. Okey. Sumber yang kedua. Ya. Okey. Terus, terus kita ada sumber apa lagi cikgu selain hidro dengan angin? Ah, kita ada solar. Yang yeah, uh -huh. solar sini solar. Kemudian kita ada ombak uh -huh. dan kita ada biojisim. Okey. Okay. Tiga lagi. Mhm. Uh -huh. Okey. Boleh cikgu? Boleh. Okey, yang ni yang suria yang sekarang yang kita terangkan tadilah. Okey, secara umum kita uh -huh. akan lihat suria bagaimana? Okey, suria ni pun sama. Okey. Okey, dia perlukan kawasan yang luas dan juga dia tapi dia uh, pun bagusnya sebab dia mengurangkan pencemaran. Ha contoh hidro tu dia bagus tapi kita perlukan tebang hutan. Uh -huh. Kan? Uh, jadi itu menyebabkan uh, pencemaran alam kan. Ha, jadi Surya cuma kita lekat saja tapi adalah dia punya apa tu uh, kekurangan dia. Uh -huh. Harga dia agak mahal kan untuk pertama kali. Betul. Kan? Ha, itu yang berlaku. Okey dan dia kos servis dia adalah uh, rendah tapi untuk jangka masa panjang tapi untuk nak membuat dia ataupun menghasilkan dia untuk pertama kali dia agak mahal uh -huh. kan. Okey, ini adalah dia punya, kita lihat di gambar di sini Okey, kita akan pasang panel solar Kadang-kadang kita panggil dia sekarang dipanggil ladang solar Kan, ha, ladang uh -huh. nah, Ladang ni biasa untuk kita nak menternak ataupun menghasilkan suatu produk dalam skala yang besar kan Jadi sini pun kita nak menghasilkan solar Tapi satu biji macam ni je tak cukup uh -huh. Jadi kita perlukan banyak Kan, ha, sebab tu kita pasang panel solar PV ni Banyak Okey, kita ada papan swiss kan kita ada pengawal beban okey kita ada sistem penyimpan kita ada penyongsang AT dan AU uh -huh. kan okey dan kita ada beban AU okey kalau nak lihat di sini okey ada dua warna yang berbeza eh okey yang sebelum ni dia warna merah yang uh -huh. selepas tu dia warna biru okey Merah ni adalah sambungan arus terus. AT tu mewakili pada arus terus. Mm -hmm. Dan AU tu mewakili kepada arus ulang alik. Oh, kan? Yeah. ha, ha Ya. Yeah. Okey. Dan ni perubahan uh, tenaga dia cuma simple. Dua saja. Mm -hmm. Kan? Daripada cahaya, tukar terus kepada elektrik. Kan? Macam mana dia menggunakan panel solar PV ni. PV ni ringkasan pada fotovoltaik kan Aha. ha. dalam ni akan berlaku tindak balas kimia okey tindak balas kimia okey di mana cahaya kita tukar terus menjadi tenaga elektrik, ya yeah. kan okey okey saya terus saya teruskan boleh cikgu okey dan inilah kaedah penghasilan solar okey menggunakan kaedah tindak balas kimia okey separuh pengalih okay, tenaga yang dipancarkan tadi pada panel solar tadi akan kita tukarkan kepada tenaga elektrik dalam bentuk arus terus. Okey, tetapi dia ada pengawal cas dan kita ada bateri untuk simpanan, kan? Contohnya saya bawa model ni ke sini, tak ada matahari, jadi kita gunakan bateri dalam ni. Ha, seperti hmm. sama juga yang di sini. Kan? Okey, kemudian bateri itu kita akan simpan untuk tujuan juga sebagai menstabilkan voltan kan dan kita ada satu inverter yang kita gunakan untuk tukarkan arus terus kepada arus ulang-alik seperti dalam gambar tadi kan talian warna merah dan juga talian warna biru biru ya yeah. okey okay. Alright, kita dah habis kaji ini sampai kaedah penghasilan tenaga elektrik solar PV, Cikgu. Dan yeah. lepas ni ada lagi beberapa sumber tenaga yang kita nak sama-sama belajar dengan semua pelajar atas talian. Jadi sebelum kita teruskan, apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Muhammad Asri serta enam orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan. Okey baik Cikgu, tanpa meninggalkan masa mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey terima kasih Okey, mm -hmm. Jadi sekarang kita akan pergi kepada uh, yang sebelum ini kita jawab uh, kertas soalan kan tapi soalan itu yeah. adalah uh, bahagian A. Okey, bahagian A ni adalah respon terhad. Okey, masuk respon terhad adalah dia punya fakta tu mesti sama seperti yang dalam buku teks. Okey, jadi sekarang kita akan uh, lihat dulu apa pula. Okey, ini adalah bahagian B. Okey, soalan bahagian B. Okey, berkenaan dengan uh, tajuk yang kita bincangkan pada hari ini, iaitu a uh, ingat lagi apa tajuk kita sebenarnya tadi? tajuk kita penghasilan tenaga Haa, elektrik. Ya, penghasilan tenaga elektrik daripada uh -huh. sumber lestari. Yeah. Okey, jadi saya bagi peluang uh, murid dulu lihat pada gambar rajah ni eh. Okey, gambar rajah ni rajah 8 ni. Okey. Uh, di mana? Okey, kawasan pergunungan. pergunungan Okey, di situ ada kawasan lapang. Okey, dan sini rasanya rumah ni dekat atas air kan? Uh -huh. uh, jadi kita nak lihat di sini apakah uh, Dia ada masalah ketiadaan sumber bekalan tenaga elektrik uh, Mungkin dia jauh-jauh daripada uh, Tempat penempatan utama mm -hmm. Jadi kita perlu menyelesaikan masalah dia Untuk kita nak bekalkan sumber tenaga elektrik yeah. okay. Jadi daripada gambar rajah ni Kita kena kenal pasti okay, Jenis sumber tenaga yang sesuai Digunakan di kawasan ini Mhm. Mm okey tadi kita dah belajar ciri-ciri dia kan. Yeah. Ha, kita dah belajar tadi hidro solar dan juga angin. Mhm. Mm okey, daripada kedua-dua tu okey kita nak kenal pasti mana yang sesuai digunakan di sini. Uh -huh. Ada siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ha, siapa Apa nak cuba? Sesuai? Siapa lagi suara dia tak keluar dia tadi. Boleh <laughs> cuba ya. Yeah? Okey, Syazwani boleh mm -hmm. cuba. Cuma hidro air. Hydro. Yes Azwani. Sumber tenaga kita boleh diperbaharui. Yeah. Sumber tenaga? Ah ha, kita dia memang sumber tenaga boleh perbaharui tapi kita nak tahu okay. nama jenis dia. Ah nama ha, jenis yang tiga tadi. kita dah belajar ha, tadi. Kita, hydro, solar dan juga apa tadi? Angin kan? Ah, ha, jadi daripada tiga tu apa dia? Okey, Akila nak nak tolong Syazwani. Ha, tapi uh, Syazwani dah jawab tadi sebenarnya soalan. Dia kata Aha. betul kan? Okey, iaitu ya, jenis sumber ya. tenaga. Ha, jadi jenis sumber tenaga kita cuma ada dua iaitu sumber tenaga boleh diperbarui uh -huh. dan sumber tenaga tidak boleh diperbarui. Tapi betul lah jawapan Syazwani tadi iaitu sumber tenaga tidak sumber tenaga tidak boleh Haa, diperbaharui. Ah, ni ada silap ni eh. Ni bukan. Ni sini sembuh oh, tenaga. Oh, sepatutnya boleh. Ha, ah, boleh. Okey. Maksudnya Berbarui. Syazwani betul Haa, lah jawab ah, tadi cikgu. Ha, jangan Betul ni. Itu silap kan. Okey, bagus okay. Syazwani. Okey, jadi kita nak uh, cadangkan. Okey, cadangkan a uh, stesen jana kuasa elektrik yang lestari yang kita nak gunakan di sini. Okey, tadi kita dah belajar tiga. Ha, jadi berdasarkan gambar tadi okey kita nak kena nyatakan ataupun cadangkan. Okey, dan juga alasan. Soalan ni ada empat markah. Uh -huh. Okey, jadi satu markah diberi kepada cadangan yang betul. Dan lagi tiga markah diberi kepada alasan yang sesuai untuk kita pilih. Uh -huh. Okey, jadi satu. Okay. Yang ni dia akan memberikan satu markah. Dan kedua adalah tiga alasan. Dia akan memberikan tiga markah. Okay, jadi okay. cikgu bagi peluang, siapa nak cuba jawab soalan ni? Siapa nak cuba? Hmm. Nak dengar suara yeah. Muaz pula lah. Boleh boleh. Okay, silakan Muaz. Um, stesen jana kuasa angin yang sesuai digunakan. Uh -huh. Kerana bentuk muka bumi yang sesuai. Selain itu gunakan semua tenaga semula jadi. Dan tidak tidak, tidak mencemarkan uh, alam sekitar. Okay betul okay. ke cikgu jawapan okay. uh, jawapannya okey dia boleh jawab salah satu kan ha sebab soalan dia markah dia satu jadi kita ni slash lah jadi kalau hmm. dijawab sesin jana kuasa solar betul kan uh, sesin jana kuasa angin pun betul okey tapi markah satu sahaja ya yeah. kan ha. dia bentuk muka bumi yang sesuai okey betul Okey, kemudian menggunakan sumber tenaga semula jadi. Tadi pun Muaz dah sebutkan betul. Uh -huh. Kan? Ha, tidak mencemarkan alam sekitar pun betul. Okey, kan? bagus ha, Muaz. Bagus, kan? Ah ha, dan yang ni kalau kita dah jawab tadi angin tu uh -huh. Okey, kita boleh lihat dah di sini dia punya kaedah. Okey. Ha, jana kuasa tadi. Kalau kita sebut angin, kita kena terangkan berkenaan dengan kaedah penghasilan menggunakan angin yang kita dah belajar sebelum tadi. Uh -huh. Kalau kita jawab solar kita kena terangkan jenis ataupun kaedah penghasilan menggunakan solar mesti merujuk pada yang depan jangan yeah. depan jawab lain belakang, <laughs> belakang cerita lain ha jadi markah pun akan hilang mm -hmm. dan kena ada lima fakta berkaitan proses kan ini yeah. yang kita perlu kan untuk mm -hmm. jawab okey okey okay. baik ha lima markah dah dapat kat okay. situ ha dia dua markah lima markah yeah. sini eh ya. ha jadi inilah contoh cara nak jawab dia ya. Okey, kena ada lima fakta. Mm -hmm. Okey, okay, baik Cikgu. Nampaknya yeah. kita dah uh, belajar banyak sangat perkara hari ini. Dan Wanisiri dapat tahu pelbagai nama-nama yang penting sebenarnya. Uh, sebenarnya kalau tak ada tenaga elektrik, banyak lagi sumber-sumber tenaga yang kita boleh dapatkan. Ya, Cikgu. Dan yeah. sebelum uh, kita tamatkan sesi kita hari ini, kalau boleh kita nak dengarlah rumusan yang ringkas kepada Cikgu untuk semua yang sedang menyaksikan RTS hari ini. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih. kita sampai di penghujung rancangan. Ha, uh -huh. jadi seperti yang uh, pada awalnya cikgu maklumkan tadi iaitu tujuan utama kita belajar hari ini adalah untuk kita nak lihat atau kita nak cerakinkan yang pertama penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Uh -huh. Apa dia sumber lestari yang kita lihat tadi? Yaitu hidro, angin, solar dan ada lagi dua iaitu ombak dan juga biojisim. Uh -huh. Okey itu yang pertama. Yang kedua adalah kaedah penghasilannya. Okey, kita kena terangkan penghasilannya uh -huh. seperti apa yang kita buat tadi. Okey, ha dia ikut step by step. Ya. Yeah. Kan step by step. Dan nak tambah lagi tadi yang penghasilan tadi, pecerakinkan gambar rajah blok tu, dia mestilah ada perbezaan perubahan tenaga. Okey, uh -huh. dari pada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Okey, yeah. itu dia nampaknya pun bagi input dan ilmu baharu yang dikongsikan oleh Cikgu Muhammad Asri bin Muhammad Hasim selaku guru kanan mata pelajaran teknik dan vocational SMK Taman Semarak Nilai Negeri 9. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada okay, Cikgu sama -sama kerana sama -sama sudi meluangkan masa bersama dengan kami. Dan terima kasih kepada enam orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri 9. Kita ada Ain Akilah, Nur Erisha, Nur Amni Damia, Syazwani Nur Akilah, Muhammad Muazan, Muhammad Razik. Kak Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan skor untuk subjek asas kelestarian ni. Okey. Alright, jadi semoga kita bertemu lagi pada masa akan datang. Sekian sahaja dari saya Wani Keri, dari Road to Success SPM 2021. Bye bye. Jumpa lagi. Bye bye. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Puan Juliana binti Amin, ibu kepada Muhammad Adam Wafi bin Muhammad Jani, calon SPM 2022. Saya doakan Muhammad Adam Wafi dan kawan-kawannya dapat menjawab soalan peperiksaan dengan tenang dan mereka dapat mengaplikasikan ilmu yang dipelajari di sekolah dalam kehidupan mereka. Berguru jangan kepalan ajar, bagai bunga kembang tak jadi. Tunduk hormat sikap pelajar, sanjung jasa guru berguru.